على الدين كله وكفى بالله شهيدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده قال الله تعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد. Alhamdulillah tuan-tuan, pertama-tama malam ini kita bersyukur kehadrat Allah Ta'ala kerana dengan izinnya, dengan taufiknya serta hidayah, inayahnya, kita dapat hadir salat maghrib jamaah. Kemudian kita mengikuti lagi kuliah maghrib yang setelah ditangguh ya seluruh negeri Johor, seluruh Malaysia ya ditangguhkan. Alhamdulillah, nampak-nampaknya dibuka balik. Mudah-mudahan dengan kehadiran kita pada malam ini dapat lagi untuk mempertingkatkan lagi ya, mempertingkatkan lagi ketakwaan kita kepada Allah Ta'ala ya. Jadi Nabi SAW bersabda, yahfazillah yahfazka, jagalah Allah maka Allah akan menjaga kita. Macam mana yang disebutkan menjaga Allah? Jagalah hak-hak Allah ya, seperti umpamanya apa yang diperintah Allah, sembahyang, puasa, zakat ya, yang berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus. Itu kena jaga. Maka Allah akan jaga kita. Apa yang dijaga? Kehidupan kita, rezeki kita, iman kita, kesihatan kita ya, dijaga oleh Allah Ta'ala ya. Wa idza maritu fa huwa yashfin. Apabila Allah Ta'ala mendatangkan sesuatu musibah, penyakit, fa huwa yashfin, maka Allah lah yang akan menyembuhkan. Cuma kita sebagai aliran anutan ahli sunnah wal jamaah, maka kita wajib berusaha. Itu usaha. Jadi di antara usaha tu ya, sin kita yang paling mujarab ialah jagalah SOP tu, jarak, tutup mulut. Saya tak boleh lah, bila tutup mulut janggut ni mencucuk ke hidung. Jadi tak dapat. Itu dia ya. Jadi itulah tuan-tuan, jaga jarak, ambil suhu kita, insya-Allah lah. Itu usaha, sebenarnya usaha ya. Macam jaga. Ada juga orang apa ni kata dia, mana ada hadis sembahyang jarang-jarang macam ini sampai satu kan disuruh rapat-rapat. Itu dia. Dalam hadis ada tak kita disuruh meninggalkan Jumaat? Tak ada kan? Tapi seluruh fatwa seluruh dunia tuan-tuan, bukan Malaysia je. Malaysia ni ada satu apa ini fatwa kebangsaan yang dianggotai oleh seluruh mufti, mufti Mesir, mufti Arab Saudi, mufti Jordan, semuanya tuan-tuan ya, Yaman, semuanya mengatakan bahawa kita kalau didatangkan sesuatu musibah, satu darurat, maka kita akan berhijrah kepada satu darurat. Cuma kita wajib usaha. Ini ahli sunnah wal jamaah. Kita usaha. Macam mana usaha kita? Usahalah ya, macam kita ada juga orang buat takut-takut dengan wabak ni kata ni. Memanglah tuan-tuan, kita tahu usaha kita ni ya, macam ibaratkan macam harimau. Dia tahu dia ada depan rumah kita, kita pun jalan menghadap dia kan. Tu nasiblah. Tapi ada tak berani? Udah harimau tu menganga lagi, harimau selatan tuan-tuan. Tengok kan. Jangan kita, Kedah pun faham dia. Itu dia tuan-tuan.
Jadi macam harimau kah, buaya kah, kita tahu di sungai itu ada buaya, kita pun terjun, memanglah kena ngap dia. Begitulah juga macam kita. Kenapa? Semua orang lah kalau sakit, kenapa pergi hospital? Kenapa pergi klinik? Tak payah pergi klinik lah. Serah aja. Kalau dah Allah Ta'ala nak bagi aku penyakit, aku pasrah je lah. Kalau nak sihat-sihat, memang mudar tuan-tuan. Jadi kita ni wajib usaha ikhtiar, tapi tidak wajib berhasil. Jangan pula nanti usaha-usaha aku dah pergi doktor pakar tapi tak sihat-sihat. Ini apa punya doktor? Bayar sulallah, mahal. Tak boleh. Doktor pun ada yang innalillah juga. Jadi ini tuan-tuan usaha ikhtiar. Sebab itu dalam khutbah Jumaat tu kan, kita ahli sunnah wal jamaah aliran Asy'ariyah Al-Maturidiyah. Itu dia. Itu aliran itu bukan Jabariyah, Qadariyah, Mu'tazilah. Ya. Kata Nabi, umat Yahudi itu terbagi kepada 71 golongan. Umat Yahudi 71 golongan. Satu golongan aja yang masuk surga. Ya. Yang 70 tu masuk neraka. Kulluhum finnar. Satu tu siapa? Yang mengikut Nabi Allah Musa, yang berpandukan kepada kitab Taurat. Umat Nasrani pula 72 golongan. 71 golongan masuk neraka. Satu je yang selamat. Siapa dia? Yang mengikut Nabi Allah Isa. Dia mengakui Nabi Isa itu sebagai seorang rasul Nabi, dan berdasarkan kepada kitab Injil. Itu dia. Umat aku pula kata Rasulullah, ya, 73 golongan. 73. 72 golongan finnar, masuk neraka. Illa millati wahidah. Satu je yang masuk surga. Siapa dia? Ma'ana alaihi wa ashabi. Iaitu yang mengikut sunnah aku dan sahabat-sahabat aku. Kan pernah diceritakan Sayyidina Umar nak pergi mana ni tuan-tuan. Kemudian terserempak dengan salah satu sahabat. Dia kata jangan pergi sana, sana ada wabak dah. Sayyidina Umar pun pergi. Dia patah balik. Itu dia tuan-tuan. Jadi lagi dahsyat. Masa itu wabak ni bukan setahun. Kita baru setahun tak? 7 tahun tuan-tuan. 7 tahun. 7 tahun kalau PKP macam mana tu tuan-tuan? Siap-siap surah pun lingkup lah. Cara dia tuan-tuan. Ya, 7 tahun. Memang dalam hadis kalau ada satu wabak tu, kita boleh pergi ke, katakanlah zon merah. Orang yang zon lain tak boleh ke zon merah tu. Zon merah tak boleh ke tempat lain. Macam kita sekarang ada tak boleh melintas daerah, tak negeri kan. Baru semalam je, hari 5 hari bulan tu ni tuan-tuan. Saya balik Batu Pahat 4 kali. Pinjam pasal surat polis lah. Jadi tuan-tuan mati Allah Ta'ala, ya. Jadi itu. Jadi yang selamat ialah satu golongan ma'ana alaihi wa ashabi. Itulah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah ni apa? Maksudnya dia ni usaha kan. Lepas tu macam kita, kalau kita lapar, usahalah. Cari makan. Ya. Cari makanan. Maka dari segi adatnya, bila kita lapar makan, kita ni haus, di segi adatnya kalau kita minum dahaga tu apa kan. Jadi itu usaha nama dia. Kalau kita sakit, usaha, ikhtiar, pergi hospital. Pergi itu usaha, ikhtiarnya disertai dengan ikhtiar pula. Okey, sakit apa? Katakanlah kita ni sakit
apa nama jantung, tuan-tuan. Pergi ke KL sana tu, ke IGN sana tuan-tuan. Itu usaha. Sudah tu nanti ada doktor pakar di bidang itu. Kalau itu kita berusaha, barulah kita berserah kepada Allah Ta'ala. Itu yang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tak bolehlah kita macam terserah je lah. Kalau aku sakit, kalau dah memang dah ajal aku meninggal, aku terima aje lah. Memang meninggal tuan-tuan. Tak boleh. Kita kena usaha ikhtiar. Itu dalam Quran ya. Sebab itu Allah Ta'ala ya banyak menerangkan dalam Al-Quran itu berkenaan dengan perkara-perkara yang berkaitan dengan macam mana kita nak menunaikan hak Allah. Hak Allah. Jadi jangan kita cuaikan hak Allah Ta'ala ya. Macam kita ada Abdullah Tastari rahimahullah ta'ala, dia kata walillahi 'ala Allahi salasatun asya. Hak Allah itu terhadap hamba-hambanya ada tiga perkara. Itu hak Allah. Pertama ya, taklifuhum, menentukan taklif syarat disebut. Hukum syarat kan ada berapa? 5 je. Wajib, sunnah, haram, makruh, mubah. Itulah taklif syarat. Tak boleh lagi tu. Wajib. Umpamanya bila kita kerjakan dapat pahala, kan? Ditinggalkan berdosa. Ditinggalkan berdosa. Jadi kedudukannya maka wajib dikerjakan, seperti sembahyang, puasa, zakat, haji. Ini wajib. Itu kena jaga tu. Sunnah pula dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan tidak berdosa, tetapi elok dikerjakan, seperti sembahyang sunnah, puasa sunnah, sedekah yang sunnah. Ya, ini jangan pula kita ala sunnahnya nak buat-buat tak buat tak apa, tak boleh. Ini orang maknanya mentahpibkan hukum syarak. Tahpib itu apa? Meringankan hukum syarak. Jangan tuan-tuan. Itu ketetapan Allah. Sunnah. Haram pula. Ditinggalkan dapat pahala, dikerjakan dapat dosa. Jadi keburukannya mesti ditinggalkan. Seperti apa? Minum arak, berjudi, bertenung-tenung nasib, penyembahan selain daripada Allah, apa lagi? Berzina, bunuh. Itu ada dalam kitab Al-Kabair disebut. Ada 70 ya dosa-dosa besar. Haram. Innamal khamr wal maisir. Innamal khamr, sesungguhnya arak, maisir, judi. Kan? Innamal khamar, sesungguhnya khamar, arak, judi, bertenung-tenung nasib. Tuan-tuan pergi ke CS sana tu. Dia ada dekat eskalator tu ada satu meja Cina tu. Tengok nasib. Tengoklah. Nasib dia tengok. Oh, nampaknya awak ni nanti akan kahwin lagi lah. Ini kalau kita mendatangi orang yang menilik nasib tu, ya, 40 hari ibadah kita tak akan diterima oleh Allah. Itu mendatangi, belum membenarkan lagi itu, baru mendatangi ya, membenarkan lagi lah. Itu dia tuan-tuan. Jangan betul-betul nasib. Ada juga kadang-kadang ada satu India lah, saya tengok dekat pasar karat, burung tu keluar, ada anak tu kertas-kertas tu di petok dia, kemudian jadi yang anak, oh awak ni nanti
bulan sekian gini. Itu juga betul tak boleh. Itu apa tuan-tuan? Min amali syaitan sebenarnya itu sebenarnya amal-amal syaitan. Fajtanibuh, kata Allah, jauhi itu, ya. Fajtanibuh la'allakum tuflihun, mudah-mudahan kamu berjaya. Jadi kalau orang itu menjauhi arak, menjauhi judi, menjauhi peternasi, penyembahan selain daripada Allah, penyembahan selain daripada Allah ni banyak, ya. Kadang-kadang kita tak sadar, ya. Hari Sabtu, ya, tadi kan ada apa dalam TV drama film Hindustan ni 4 jam baru habis tuan-tuan. Asar pun habis. Masa tu hero tengah mengamuk. Ya, itu dia. Ni Hindustan. Ada lagi filem Indonesia punya, Si Buta Ada Gua Hantu. Si Buta Gua Hantu ni dia buta, tapi dia ada tongkat. Dia angkat tongkat aja 40 orang boleh terpelanting. Punya pembohong dia punya tuan-tuan. Itu masa tu dia tengah mengamuk, kita pun di surau pun azan, kita pun asik gitu. Itu bahala juga tu. Sama juga kita menghadap tu. Sedang kita sembahyang apa? Inni wajjahtu wajhiyal ladzi, aku hadapkan muka aku. Itu bagi Allah yang menjadikan Hanifah Muslimah halkan untuk menyerah. Ini menghadap itu. Ada lagi menghadap apa namanya, handphone dia. Dia pergi bawa pokok lah. Dia kejar. Ini tuan-tuan, itu juga termasuk berhala gitu. Jadi itu tadi yang haram. Yang makruh pula, makruh ni ditinggalkan tanpa pahala, dilaksanakan, dibuat tidak berdosa, tapi elok ditinggalkan. Seperti apa? Isyak rukuk tu makruh ke haram? Kalau tuan-tuan tanya saya kata haram, sebab saya tak isyak rukuk. Tanya ustaz yang isyak rukuk tu, dia kata sunnah, dia kata dia kata makruh aja. Ada satu ustaz tu dah Allahyarham dah, dia kata wajib pula, wajib aradi, wajib mendatang. Tapi kadang-kadang kalau fikir dengan kita betul juga. Kenapa saya kata wajib, kata dia? Saya ceramah ke Mersing, balik ke Johor Bahru mengantuk. Mersing jalannya bukan tak tahu, silap Telangga Gajah, kata dia. Jadi pada masa tu tak ada orang lain, Gunung Darab aja. Baru steady kita, wajib kita isyak rukuk, kata dia. Inilah tuan-tuan. Jadi itu tadi yang makruh. Yang kelima mubah, harus. Yang makruh di tuan banyak. Dan sembahyang banyak makruh. Dan sembahyang kita Allahu Akbar, matanya liar, mengerling ke kanan ke kiri, makruh. Makruh tu dibenci. Wa karaha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Dia boleh bawa itu. Wa karaha, ya, orang-orang yang benci, boleh bawa ke kufuran, kefasikan. Orang yang makruh boleh jadi fasik. Ingat? Macam makruh aja. Makruh jadi haram. Haram murtad, tuan-tuan. Itu tahqiq hukum. Jadi apa tadi yang harus ni banyak. Macam kita makan minum tu harusnya harus hukum dia. Kita nak makan ke, nak minum ke, harus saja. Itu harus. Itu harus. Kalau yang makruh tadi banyak. Sembahyang kita tuan, kita ke kanan ke kiri, ngerling mata kita, makruh, ya. Jadi banyak. Kita tak baca doa dalam tasawuf akhir pun makruh juga, kan? Banyak kan? Kita baca innaka hamidum majid, tak ada doa, makruh, ya kan? Mana ada doa?
at-tahiyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah, sampailah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad sampai innaka hamidum majid. Senyap. Kalau dia jadi makmum, ditunggu imam tu kan, ditunggu imam, elok-elok tengok dia, tengok imam pula, tak salam lagi, apa yang dibaca dia. Itu sebab itu kita disuruh, Nabi anjurkan supaya memohon 4 perkara, antara tasyahud dengan salam. Apa dia? Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masih dajjal. Tuh kalau kita hafal. Ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Dah. Lepas ini kami di masjid tu. Ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati, tetapkan hati aku di dalam mentaati perintahmu. Tapi hati-hati pula baca tu, jangan sampai salah pula hurufnya tu. Kalau kita ya muqallibal qulub sabbit qalbi, kaf dengan kaf lain, di situ huruf kaf pangkal lidah. Kalbi bukan kalbi. Bila kalbi anjing, kalbi baru hati. Ya muqallibal qulub, wahai Tuhan yang membolak-balikkan anjing, sabit kalbi, tetapkan anjing aku. Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati dan tetapkan hati aku di dalam beribadah padamu. Itu mentaati, ya. Itu tuan. Jadi itu tadi. Itu kalau tak hafal. Allahumma ghfirli, Allahumma ghfirli, Allahumma ghfirli. Itu pun tak hafal. Balik kampung lah tuan-tuan. Selagi imam itu belum salam, jangan diputus. Allahumma ghfirli ma qadamtu wa ma akhartu wa ma asrartu ka. Boleh tuan-tuan. Itu doa-doa yang masuk. Jangan doa kunut pula. Itu bukan tempat dia. Allahumma hadini fiman hadait. Bukan tempatnya itu. Jadi itulah ya. Jadi yang itu tadi apa nama? Taklif syarat. Wajib, sunnah, haram, makruh, mubah. Yang kedua apa? Wa ajaluhum, menentukan ajal. Ini hak Allah. Tentukan ajal. Tuan-tuan, kita ini ditentukan Allah ajal. Manusia ini tuan akan mati kalau belum sampai masa ajal. Ya. Saya nak tanya tuan-tuan. Saya tanya, saya jawab. Apa syarat mati? Apa syarat mati? Itulah itu. Syarat mati itu hidup. Kalau kita tak hidup, macam mana nak mati? Jadi ajal ini ketetapan Allah. Walaupun dia tadi bukan maknanya syarat mati itu dia sakit, kedatangan bala, bencana, wabak, bukan sebab dia di orang yang sudah usia lanjut, kan? Ada tuan-tuan sahabat saya yang Quran yang apa nama, Kamarudin Kuming, baru 51 tahun umur dia. 51 tahun. Qadi daerah Johor Bahru 45. Ada orang sampai 95 pun tak mati-mati lagi. Itulah tuan-tuan. Itulah yang membawa wabak. Membawa wabak bencana kayaknya. Tuan-tuan ya. Jadi kalau orang tu dah sampai masa ajal, kadang-kadang kita tuan-tuan sihat walafiat, tiba-tiba ada sebab sikit aja, meninggal. Jadi itu ajal ini adalah ketetapan Allah. Fa idza jaa ajaluhum
la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila sampai masa ajal, maka tidak dapat kita nak menangguhkan, walaupun satu saat. Didahulukan satu saat pun tak boleh, dikemudiankan tak boleh, ya. Karena ada yang anak dikemudiankan, anak mengkemudiankan, tapi Allah Ta'ala tak bagi, ya. Ada sebut tuan-tuan di Al-Quran, ya, dalam Quran, di mana Allah SWT berfirman di situ. Ini jangan sampai kita seperti apa yang disebutkan dalam Quran ini, ya. Dalam surah itu munafiqun, ya. Dalam surah munafiqun ada disebut. Ini jangan sampai kita termasuk dalam golongan ini, ya. Di mana Allah Subhanahu wa taala, ya, maklumkan kepada kita apa kata Allah Taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wahai orang beriman, janganlah janganlah harta anak pinak kamu melalaikan kamu daripada mengasihi Allah. Ya, kebanyakan tuan-tuan harta anak pinak ini yang melalaikan. Al-mal wal banuna zinatul hayati dunya. Dia itu perhiasan, ya. Wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Barang siapa yang berbuat demikian, maka dia termasuk dalam golongan orang-orang yang rugi. Rugi, ya. Rugi, ya. Jadi kalau kita tanda rugi macam mana, tuan-tuan, ya? Tanda rugi, sudah itu sudah tentu kita tanda rugi, ya. Kalau kita tanda rugi, ya, tanda rugi ini dalam surah Al-Munafiqun di ayat yang ke-9 dan 10. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wahai orang beriman, janganlah kata Allah dilalaikan kamu itu dengan harta dan anak pinak itu melalaikan daripada mengingati Allah. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Barang siapa yang berbuat demikian, maka dia termasuk dalam golongan orang-orang yang rugi. Ada tak orang nak rugi? Jadi ada jawapannya. Kalau kita tak nak rugi, maka ayat yang ke-10 dia kata apa? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayyati ahadakumul maut. Dia kata, kalau kamu tak nak rugi, kata Allah, wa anfiqu mimma razaqnakum, kamu impakkanlah harta kamu tu di jalan Allah, min qabli, sebelum, kata Allah, ayyatia, sebelum datang satu ajal, kematian. Ajal. Jadi dalam cerita Al-Quran itu kan, bila dia ni sudah sampai masa ajal, lalu dia kata masa dia sihat, masa dia belum mati, dia kedekut dengan hartanya. Tapi bila sudah mati, baru dia ingin minta tangguh kepada Allah. Dia kata apa? Fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Rabb, tak bolehkah diberi waktu yang lain lah, bukan sekarang lah, ya, belum sekarang lah, bukan sekarang. Hari ini hari Sabtu lah, hari Senin boleh tak? Hari Senin. So Ahad pun tutup jabat hari Senin. Jadi dialognya, kalau diberi hari Senin, kamu ditangguhkan, kamu nak apa? Lalu dijawab dia kata, kalau diberi tangguh hari Isnin, aku hendak apa? Fa'as sadaqah, aku hendak keluarkan duit aku, ya, segala apa-apa yang ada harta tu, ya. Fa'as sadaqah, aku hendak bersedekah, ya. Bawa sedekah, wa aku minas salihin, aku hendak menjadi orang yang saleh. Jadi malaikat tadi pun menjawab, muka macam awak ni, itu bahasa saya je. Muka macam awak ni memang banyak lah dekat Johor ni tadi.
Dulu masa sihat kan main sombong, lalu je ke surau. Sudah sakit baru terhegeh-hegeh nak minta tangguh lah, minta sihat lah. Dulu dekat surau masjid 3 orang saja bising. Imam bila muja, dia tu naik sikit 12 orang bising lagi. Dia tu 40 orang bising juga. Sekarang 1 orang. Dekat budak utama you 1 orang, rupanya yang hadir 40 orang aja. Tengok. Dekat Angsana berapa lama surau tutup? Bising. Kenapa tutup? Jadi saya cakap, awak ni surau tu buka pun awak tak pernah pergi surau lah. Itulah dia tuan-tuan. Jadi dia kata, kalau diberi tangguh aku, fa'as sadaqah wa aku minas salihin, aku akan menjadi orang yang saleh. Jadi kata malaikat, tak boleh. Wala yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Dah diberi tempoh dah. Jadi sekarang aku sebagai utusan Allah Ta'ala kepada malaikat yang pencabut nyawa tadi itu, tak boleh. Sekarang juga kamu siaplah untuk menghadap Allah Ta'ala. Ini tuan-tuan, wala yu'akhirallahu nafsan idza ja'alaha wallahu khabirun bima ta'malun. Kerana Allah tahu apa yang kamu lakukan itu, Allah tak tahu. Ini dia. Jadi tuan-tuan mati Allah Ta'ala tu. Jadi tadi ajal. Yang ketiganya apa? Wal qiyamu bi amrihim. Qiyam ni maknanya kita masa nak melaksanakan perintah Allah sekarang, masa hidup. Ada mati tak boleh. Jadi 3 tadi. Pertama taklif syarak, yang kedua menentukan ajal, yang ketiganya wal qiyam. Qiyam ni kita bangkitlah untuk melaksanakan perintah Allah. Itu yang ihfazillah yahfazka tadi. Jagalah Allah, Allah akan jaga kita insya-Allah. Ini tuan-tuan. Bukan kita jaga kita. Itu yang kadang-kadang kita jaga kita pun kita tak terjaga. Jaga Allah, Allah jaga kita insya-Allah. Jarang-jarang tuan-tuan orang kalau daripada masjid surau ni, surau masjid ni dia ikut SOP betul-betul. Cuba ke pergi minimarket sana. Itu nak pergi. Sekarang dah tak ada SOP lagi dekat kedai emas. Banyak pula orang beli emas pula sekarang. Murah lagi tak. Panah tu dekat Anwar, dekat apa, dekat Udah Center sana tu. Macam kata pun orang ni beli apa ni? Beli nasi dagang apa? Rupanya beli emas. Jadi itu ya. Kemudian akhir. Bila tadi hak Allah, hak Allah menentukan hukum syarak, menentukan ajal, dan menentukan hidup kita ni sehingga kita dapat melaksanakan perintah dia. Ada mati habis. Macam semalam khutbah kan, saya baca khutbah sedekah jariah. Sama lah kan. Sini pun itu juga tajuk dia tak? Sama. Siapa lah tahu ini bukan negeri Johor. Sedekah jariah. Idza mata Adam inqata'a amaluhu illa min salasin. Bila mati manusia putus amal kecuali 3 perkara. Sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, anak yang mendoakan kedua orang tua. Ini aja tuan-tuan. Sedekah jariah. Apa sedekah jariah? Yang mengalir. Mengalir. Tuan-tuan, nak sedekah jariah senang. Ni lampu ni, bil api dibayarkan. Setiap cahaya yang mengenakan orang beribadah itu dapat pahala. Bil api. Cuma jangan bil api Bandar Baru Uda 11,000 lebih sebulan. Ini boleh. Tak bil api, bil air. Yang mengalir. Ini macam ada apa yang terbakar ke bal lampu ni. Tak payahlah. Nak cari bendahari. Senyap-senyap ambil tangga. Tuan-tuan, dekat Taman Dahlia masjid, saya pergi tandas terpasang, dia selat tandas tu rusak, ditulis situ bendahari di masjid mana pergi, ini pun tak boleh tukar lah. Dia punya bahasa dia tu, dia kat situ pakai marker yang tak boleh apa tu,
bendahari kata dia. Bendahari. Ini pun tak buka. Jadi saya masuk situ, saya ambil entah apa, hapus. Senyap je. Besok ada budak kerja kontrak ke depan tu, panggil, awak tolong anukan itu. Senyap je. Tolong apa nak tu gantikan berapa sen. Tak payahlah kata dia. Tak payahlah ustaz, biar aku gantikan lah. Tengok. Ini bendahari. Itulah dia tuan-tuan. Jadi tu jariah. Ni nak bangun apa tu? Jariah tu. Mengalir je, diguna pakai je, mengalir sentiasa. Itu sedekah jariah. Ya. Kemudian apalah walil lil ibadi ala Allah satu asya. Hak kita sebagai hamba juga tiga perkara. Pertama apa? Kita sebagai hamba wa tawakkul alaih, kita sentiasa berserah diri kepada Allah. Serah diri. Macam kita tadi berserah, setelah kita usaha kita serah, ya Allah, ya tadi itu Allahumma hafazna wal muslimin wa qina wa iyahum syarral makhawif ajma'in. Itu aku nazilah. Wa hafazna minal fitnati wal waba wa sururil ghawgha wa sawlatil zalimin. Tuan-tuan, ini penting diaminkan ya. Itu semuanya mohon kepada Allah Ta'ala ya. Wa ja'alna min syarri ma qadaitahu salimin. Allahumma rfa' anna al-qahta wal ghala wal waba wa jami'a an'a'il bala. Ini bala tu. Itu dia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan angkat, insya-Allah tuan-tuan ya. Jadi itu tadi taklid sarah. Yang keduanya, hak kita sebagai itu maknanya kita ittiba'un nabi. Kita mengikuti cara Nabi, cara Rasulullah beribadat. Apa sajalah urusan kita, sama ada urusan dunia, urusan munakahat, muamalat ya, ikutlah apa yang Nabi ajar aja. Itu hak kita sebagai hamba, ittiba'un nabi. Yang kedua tadi wa tawakkul alaina. Yang ketiga wa sabru ala zalika ila maut, sabar. Macam kita sekarang ni tuan-tuan ya, banyaklah kita bersabar sekarang ni ya. Wabak, bencana macam-macam kita hadapi, ujian ya. Ini ujian Allah Ta'ala uji kita sebenarnya ya. Jauh mana kita ketakwaan kita, keimanan kita kepada Allah SWT ya. Baru sikit je tuan-tuan kita seperti ada salah seorang sahabat, bila tanya Rasulullah, sahabat ya Abu Zar Ghifari, apa yang kamu suka hidup di dunia ni? Dia kata, aku suka tiga perkara ya. Tiga perkara. Hubbiba min dunyakum salasun. Yang pertama, aku suka sakit. Suka sakit. Kenapa kau suka sakit? Sakit. Bila sakit ni dapat pahala, itu sabar. Sakit tu. Yang tak pernah sakit Firaun tuan-tuan. Firaun tak pernah sakit, sebab itu dia ngaku Tuhan. Jangan bangga, aku mana pernah pergi hospital. Ini adik-beradik dengan Firaun lah tu. Yang kedua, dia apa tadi ya, tuan-tuan dimati Allah SWT. Apa tadi? Yang disukai. Jadi kata aku suka sakit. Yang kedua, aku suka lapar. Suka lapar. Puasa lah. Sebab bila kita lapar puasa, tuan-tuan, hijab buka. Kita doa je tuan-tuan, Allah Ta'ala akan. Orang yang lapar puasa tu, doa dia makbul. Di antara satu hari di puasa tu ada satu saat yang doa dia tidak akan tidak akan dibiarkan oleh Allah Ta'ala, melainkan dikabul oleh Allah Ta'ala. Itu puasa. Dan yang ketiganya suka mati. Dia suka mati dia. Sebab itu tuan-tuan jangan minta doa panjang umur. Ini nanti bulan Sa'ban nanti boleh tu minta panjang umur, murah rezeki, tetap iman, panjang umur. Kita pun puasa Sa'ban
minta panjang umur, Allah kabulkan. Orang semua dah tak mati-mati. Orang dah mati semua, dia tak mati-mati seorang. Dia menemani yang 95 orang tadi, 95 umur tadi tu. Tak mati-mati. Jangan. Itu. Sebab bila mati ni kita akan bertemu dengan Allah, kan? Kullu nafsin dha'iqatul maut, kan? Tiap-tiap yang bernyawa akan masa mati. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Bahwasanya pada hari kiamat sajalah Allah akan memberikan ganjaran pahala. Itulah dia. Jadi itulah tuan-tuan, mudah-mudahan apa yang disampaikan pada malam ini dulu ya, pembukaan. Ya, saya tak baca kitab tadi tu. Kitabnya bawa tapi tak baca. InsyaAllah minggu depan lah. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ini ya sedikit berkenaan dengan perkara-perkara yang berkaitan dengan keadaan negeri negara kita, insyaAllah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala akan angkat. Senang kita beribadah. Lebih-lebih lagi kita nak menghadapi Ramadan Al-Mubarak, kita nak tarawih, kan? Kalau boleh biarlah tarawih 1/3 daripada surah masjid pun alhamdulillah. Ini kira 1/3 lah ni. Ni kan kalau kita berempit ni 3 orang tapi dapat ini kira itulah dia tuan-tuan. Jadi takat itu dululah pada malam ini yang disampaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala akan kurniakan kita taufik, hidayah, sihat kepada. Aku qala hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat innahu wal ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahdina bil ilmi, zaina bil ilmi wa akrimna bit taqwa wa jammil bil afiyah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.